Saya ingin memberi penjelasan sedikitlah, a very short one on the performance of Ministry of Industrial Development, especially dari segi foreign direct investment lah. Jadi kalau kita lihat pada tahun 2015 sehingga bulan September lah, Sarawak memperoleh 11.8 bilion ringgit investment di negara kita. Kedua selepas Johor. Johor achieve 30 bilion and Sarawak achieving 11.8 bilion which is ahead of Melaka. Melaka having 6.8 billion and Selangor 5.9 billion. So meaning that Sarawak has been performing well all this while. In fact, Sarawak has been achieving among the top four investment throughout Malaysia all this while. So that is an achievement that we must be grateful. And kalau kita dengar apa yang disuarakan oleh foreign investors lah, semasa kami berada di Samalaju baru-baru ini, the investors mengatakan bahawa they are here because they have confidence in our leadership, they have confidence in our ability to provide the necessary infrastructure and support services. That's why the foreign investors are here in Sarawak. So this the feeling among the foreign investors. That's one. Another thing that matter that I would like to emphasize here is kejayaan Semajaya Industrial Estate. Di mana Semajaya Industrial Estate has provided employment opportunities of more than 8,600 peluang pekerjaan kepada pekerja-pekerja di Sarawak. Then out of this 8,600 employment opportunities, 99% are locals. Maknanya ini peluang pekerjaan yang begitu baik kepada penduduk tempatan. And daripada pekerja-pekerja yang di situ, mereka telah mendapat gaji sebanyak untuk semualah pekerja-pekerja di Samalaju, mereka telah mendapat gaji yang berjumlah 200 juta ringgit setahun. So you just imagine 200 million in the form of wages to the workforce among the Sarawakian that will flow back into the local economy. Maknanya this will increase the purchasing power of our local and this will stimulate the growth of our local economy in Sarawak. And if you were to look at the export value, Samajaya alone has an export value of more than 2 billion per year. Per year, makna lebih 2 billion per year. Dan ini merupakan satu achievement yang begitu baiklah untuk kawasan perindustrian dan merupakan pencapaian kita dari segi export earning. Dan satu lagi perkara yang juga setelah saya sentuh dan yang Berhormat Menteri menyentuh tadi ialah goal rural policy lah, di mana kerajaan mengharapkan agar proses perindustrian ini akan kita bawa ke kawasan luar bandar di Sarawak. Dan kita telah mengenal pasti beberapa rural towns throughout Sarawak untuk dibangunkan kawasan perindustrian. Dan di antara kawasan perindustrian baru yang kita jangka akan bangunkan dalam rancangan Malaysia ke-11 ialah di Lunduk, Bau, Sebuyau, Seri Aman, Betong, Merudi. Ya. Ini di antara pekan-pekan kecil di luar bandar yang akan kita bangunkan sebagai kawasan perindustrian baru. Dan of course at the same time bandar besar seperti Sibu juga kita bangunkan sebagai kawasan perindustrian untuk membolehkan kemudahan perindustrian ini sampai kepada pengusaha-pengusaha di seluruh negeri Sarawak. Jadi ini di antara perkara yang saya nak tekankan dari segi proses perindustrian yang kita jangka boleh menggerak pertumbuhan ekonomi negeri Sarawak di masa yang akan datang.